Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama-sama saya Suaran Shah dalam berita pagi Sabah edisi Sabtu 27 Januari 2024. Kampus Baharu College Komuniti Kota Marudu yang bakal diwujudkan dijangka menyediakan kemudahan pendidikan yang lebih baik khususnya kepada penduduk di bahagian Pantai Utara Sabah. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Mustafa Sagmud memberitahu setakat ini kawasan tapak yang sesuai untuk tujuan itu sedang dikenal pasti. Beliau yakin apabila siap kelak kampus baharu berkenaan akan memberi manfaat kepada para pelajar dari daerah berdekatan termasuk Kota Belud, Pitas dan Kudat. Menurutnya kampus kolej komuniti Kota Marudu sedia ada adalah kecil dan hanya menawarkan dua kursus kepada pelajar selain kursus jangka pendek sepanjang zaman yang boleh diikuti pelajar kurang upaya, belia dan warga emas. Kita mahu supaya institusi TVET kita, kolej komuniti ini akan menjadi game changer untuk memastikan bahawa kehidupan mereka akan lebih baik dan mereka akan dapat mengeluarkan uh, keluarga mereka daripada kepompong kemiskinan. Jadi kewujudan kolej komuniti yang kekal ini memang amat diperlukan untuk kawasan utara ini. Datuk Mustafa ditemui RTM sempena lawatan kerjanya di Kolej Komuniti Kota Merudu Sementara itu, mengulas mengenai masalah air di Universiti Malaysia Sabah, UMS beliau berkata, sekumpulan pemimpin pelajar universiti berkenaan telah dibawa melawat loji rawatan air terlibung di Tamparuli pada Khamis. Lawatan bertujuan memberi pendedahan punca berlakunya masalah air dan inisiatif dilaksana Jabatan Air Negeri Sabah bagi menangani isu tersebut. Datuk Mustafa berharap kerajaan negeri dapat mengambil langkah positif untuk mengatasi masalah air khususnya dalam jangka panjang. Menurutnya pihak UMS hanya dapat membantu menyelesaikan masalah air di kampus itu menerusi pembinaan telaga tiub yang kini dalam fasa pemasangan di beberapa lokasi dikenal pasti dan dijangka siap mac depan. Pembinaan telaga tiub berkenaan menggunakan peruntukan 3 juta ringgit yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim pada Mei tahun lepas. Ketua Kampung serta Pegurusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK digesa untuk sentiasa turun padang bagi mengetahui permasalahan penduduk di kawasan masing-masing. Dalam masa sama, pemimpin masyarakat di peringkat akar umbi termasuk ketua-ketua adat perlu menjalankan amanah dan tugas yang diberikan dengan penuh tanggungjawab. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datu Jahid Jahim berkata mereka adalah duta kecil kerajaan negeri dalam menyampaikan agenda kerajaan kepada rakyat di peringkat kampung. Tambahnya, sistem tata kelola yang lebih efektif yang dimainkan pemimpin masyarakat berupaya membantu merealisasikan aspirasi Sabah Maju Jaya SMJ. Harapan saya ialah biar ketua-ketua adat dan pengurus JKK ketua adat dengan kenaikan gaji mereka, mengharapkan bahwa mereka dapat menjalankan tugas dengan baik dan memberi komitmen yang tinggi kepada pelaksanaan tugas di setiap kampung. Datu Jahid yang juga adun tanpa ruli berkata demikian kepada RTM selepas majlis perjumpaan bersama ketua-ketua adat dan pengurusi JKKK kawasan Dun Tanpa Ruli di Tanpa Ruli. Keterlibatan wakil rakyat menyokong aktiviti dijalankan pihak sekolah merupakan sebahagian daripada komitmen dan tanggungjawab bersama membangunkan pendidikan anak-anak. Ahli Parlimen Penampang yang juga adun kadamayan Datuk Iwan Benedik berkata melalui penglibatan tersebut keperluan tambahan dan bantuan diperlukan sekolah dapat didengar seterusnya mengambil tindakan sewajarnya. Katanya beliau sendiri juga telah menggunakan peruntukan wakil rakyat untuk menyelesaikan beberapa masalah yang dihadapi sekolah di kawasan Parlimen Pinampang dan Dun Kadamayan. Sekiranya keperluan sekolah itu melibatkan peruntukan besar, ia akan dibawa ke peringkat kementerian pendidikan untuk tindakan selanjutnya. Komitmen saya adalah untuk menyediakan sejumlah peruntukan untuk membantu keperluan pengajaran pendidikan khas di sekolah-sekolah ini. Pada tahun lepas saya telah menyalurkan peruntukan melalui agensi dan yayasan yang dibawa saya kepada semua sekolah rendah, semua sekolah menengah dalam kawasan yang saya wakili. Tetapi itu tidak juga mencukupi kerana keperluan itu banyak. Dati Iwan yang juga Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi berkata kepada RTM selepas merasmikan Majlis Apresiasi Tahun 6 dan Program Pendidikan Khas Integrasi SK Luyang di Kota Kinabalu. Seramai 95 murid Tahun 6 dan 9 murid Program Pendidikan Khas Sekolah Berkenaan menerima sijil graduasi. Pembangunan modal insan khususnya di kawasan pedalaman antara aspek yang perlu diberi perhatian bagi memastikan anak-anak menerima akses pendidikan terbaik dan berkualiti. Adun Nabawan Datu Abdul Ghani Muhammad Yasin berkata, ketika ini masih banyak perkara melibatkan pembangunan modal insan yang perlu ditambah baik. Datu Abdul Ghani berucap merasmikan bilik instrumen Onsoi Bistro 3M dan lawatan jaringan perkongsian ilmu pemulihan khas di Dewan SK Pekan Nabawan di Nabawan. Teks ucapannya dibacakan pemimpin pembangunan masyarakat Nabawan, Dexon Andipai. Amat berbangga dengan usaha pihak PPD daerah Pansiangan dan juga rakan dari PPD Tenem dapat mengusahakan satu makmal untuk pemulihan uh, kita punya murid-murid yang belum berapa mendapat peningkatan dalam uh, 3M. Bilik ini sebenarnya sangat baik dan sangatlah berguna untuk guru-guru pemulihan khas uh, bagi membincangkan masalah-masalah yang boleh di uh, boleh diatasi isu-isu yang timbul dan juga membantu pelajar-pelajar uh, me menarik minat mereka untuk uh, menambah membaiki diri dari segi uh, 3M lah Bilik instrumen onsoi 3M merupakan yang pertama diwujudkan di Pejabat Pendidikan Daerah Pensiangan. Penganjuran Forum Anjung At-Taqwa bersempena sambutan Festival Kesenian Islam Daerah Beaufort berupaya membantu umat Islam menghayati isi kandungan al-Quran. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharam berkata, forum tersebut mengupas kelebihan al-Quran yang merupakan mukjizat terbesar untuk dijadikan panduan dalam kehidupan seharian. Asyik bersama dengan Festival Kesenian Islam Daerah Beaufort mana masjid daerah Bukut telah pun berpeluang untuk kita bersama-sama anjurkan anjur taqwa pada malam ini. Dan sebagaimana kita mendengar daripada awal hingga akhir dan dengan tajuk Al-Quran dan Sani itu, sudah tentu kita sentiasa diingatkan sebagai umat Islam berpandukan kepada Al-Quran. Datuk Ruslan ditemui RTM dalam forum Anjung At-Taqwa bertajuk Al-Quran dan Seni yang diadakan di Masjid Daerah Beaufort. Forum dihoskan penolong pengarah operasi Yadim Sabah Ustaz Ramli Daud, manakala panel jemputan timbalan pengarah Hal Ehwal Islam Jahins Ustaz Awang Juri Awang Tahir dan ketua penolong pengarah penguatkuasaan undang-undang syariah Jahins Ustaz Abdul Razak Hamdin. Makmal Kesihatan Awam Kota Kinabalu dan Pejabat Sedafiat Sendang Berhad merupakan pejabat pertama yang mendapat pengiktirafan Pejabat Bersih dan Hijau tahun ini melalui kempen Bersih dan Hijau Anjuran Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Seri Dr. Sabin Samita berkata setakat ini terdapat lima pejabat telah diiktiraf Bersih dan Hijau sejak kempen itu diperkenalkan pada tahun 2020. Di BKK ingin mengucapkan uh, tahniah kepada Makmal Kota Kinabalu, ya, yeah, yang telah apa tu mendapat uh, pengiktirapan daripada uh, DBKK. Uh, begitu juga pejabat sedia uh, fiat kerana pada tahun ini, um, ini pejabat Makmal Kesihatan Awam Kota Kinabalu ini adalah pejabat yang pertama mendapat pengiktirapan daripada uh, DBKK. Datu Sri Sabin menyatakan demikian ketika ditemui media dalam majlis pengiktirafan Pejabat Makmal Kesihatan Awam Kota Kinabalu dan Pejabat Sedafiat Sendirian Berhad sebagai Pejabat Bersih dan Hijau di Kota Kinabalu. Dalam pada itu mengulas mengenai tapak berniaga untuk Bazar Ramadan yang mendapat permintaan tinggi dalam kalangan masyarakat, beliau berkata pihak DBKK akan memberi kelonggaran kepada mereka yang ingin berniaga dengan mematuhi syarat yang ditetapkan. Baik paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah kali ini menyusul selepas ini berita pagi Sarawak dari Sungai hingga ke Segara Palestin Pasti Merdeka.